Australia State Library. Okay, bye. Fan, what are you doing? Pijat tu duduk je kat situ, Fan. Suruh kat sejarah, pijat tak lari pun. Banyak pijat kan? Ifan, Ifan, tepi, tepi. Ifan tepi sini, tengok. Tengok pijat ni. Sini, sini, sini. Ambil Ifah punya banana. Okay, Ifah punya banana dah habis terkorban. Oh, sekarang ini kita berada di State Library Victoria. Tak jatuh pun boleh jadi.